Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Dewan juri dan para komentator yang saya hormati, sahabat aksi dan para pemirsa yang jauh di hati tapi dekat di mata. Oh, salah. Yang jauh di mata tapi dekat di hati. Sahabat aksi. Al-Imam Muhammad Abdu, ulama besar Mesir, pernah berkata apabila ia pulang dari negara Eropah, ia berkata, Ra'aitul Islam walam aral muslimin. Aku melihat Islam tetapi aku tidak melihat kaum muslimin. Dan apabila ia pulang ke negara Arab, ia berkata, Ra'aitul muslimin walam aral Islam. Aku melihat kaum muslimin tetapi aku tidak melihat Islam dalam diri mereka. Ada yang faham enggak maksudnya? Nah, orang di Eropah itu penuh dengan kemajuan dalam kehidupan. Manakala di negara Arab, ia mendapati bahawa kemunduran Islam kerana mereka tidak melaksanakan ajaran Al-Quran. Ulama bersepakat bahawa kunci kemajuan Islam itu adanya dalam Islam itu sendiri. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Isra ayat ke-9. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Sesungguhnya Al-Quran itu adalah pembimbing ke jalan yang benar, iaitu jalan yang lurus dan jalan kemajuan. Sahabat aksi, untuk menjadikan Al-Quran sebagai pedoman, makanya tahap pertama yang perlu kita lakukan adalah membaca. Nah, membaca itu adalah jendela untuk kita menyelami pengajaran Al-Quran. Kita tidak bisa memahami tanpa membacanya. Betul atau betul? Nah, cara untuk memahami Al-Quran itu ada dua di antaranya. Pertama adalah dengan memperbaiki bacaan Al-Quran. Contoh, di negara Brunei Darussalam ada satu program yang namanya Tahsinul Quran yang dibuat untuk seluruh rakyat dan khususnya untuk para belia agar mereka ini dapat membaca, dapat memahami Al-Quran dengan sebaiknya. Ini juga berdasarkan fadilat membaca Al-Quran. Sahabat aksi tahu enggak fadilat membaca Al-Quran? Pertama adalah mendapat syafaat di hari kiamat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim yang maksudnya, bacalah Al-Quran kerana Al-Quran itu akan menjadi syafaat di hari kiamat. Makanya sahabat aksi, rugi orang yang meninggalkan Al-Quran. Rugi orang yang tidak membaca Al-Quran. Dan rugilah juga orang yang meremehkan bacaan Al-Quran. Sahabat aksi, yang keduanya adalah mendapat ganjaran yang berlipat ganda. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi, barang siapa yang membaca satu huruf dalam Al-Quran, maka ia akan mendapat satu kebaikan. Nah, satu kebaikan itu dilipat gandakan menjadi 10 kebaikan. Aku tidak mengatakan alif lam mim satu huruf, tetapi alif satu huruf, lam satu huruf dan mim satu huruf. Bayangkan jikalau kita khatam satu Al-Quran, berapa banyak pahala yang kita akan dapat. Betul atau betul? Sahabat aksi. Yang ketiganya adalah kita akan dikelilingi oleh para malaikat. Kerana apa? Kerana orang yang pandai membaca Al-Quran ini akan dikelilingi oleh para malaikat. Sahabat aksi. Nah, cara kedua untuk memahami Al-Quran itu adalah dengan tadabbur. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Sad ayat ke-29. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakul liyadabbaru ayatihi
waliyatadzakkara ulul albab. Inilah ayat yang menerangkan betapa pentingnya tadabbur Al-Quran. Akhirnya, jadikanlah Al-Quran sebagai pedoman hidup agar hidup kita akan menjadi sukses. Bisa atau bisa? Sekian, saya Abdul Mujib dari Brunei Darussalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu dia, Puji Ustaz Brunei Darussalam.